Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Sam dalam Kutip Suara. Hari ni istimewa sikit sebab apa? Sebab hari ni kita akan menyambut Deepavali. Yeay! Sam sebenarnya tidak kesorangan. Sebenarnya saya akan jemput 3 orang gadis trendy daripada dia, iaitu Wafa Aula, Fina Azman dan Fatin Al-Jafri. Korang tanya pula kenapa nak ramai-ramai dalam set ni kan? Sebenarnya hari ini kita nak main satu game, iaitu kita akan teka diorang ni tahu ke tak makanan-makanan masyarakat India. So inilah dia gadis-gadis trendy tu. Okey, so korang dah ready belum nak main permainan ni? Ready. Okey, senang saja peraturannya ialah pertama saya akan hidangkan korang makanan dan korang kena teka makanan tu makanan apa. Okey, korang dah ready untuk hidangan pertama? Bring it on. Tada! So ini ialah, korang tahu tak? Dia dah biasa makan kot. Hari-hari. Hari ni makan serius lah. Jarang. Tahu tak korang sebenarnya ada nama lain untuk tosi? Apa? Korang pernah tengok tak kadang-kadang dalam menu masakan kat restoran India kadang-kadang dia tulis sebagai dosa. Dosa? Oh ya, dosa. Yes. SA. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Amin. Okey, jom makan. Saya masuk juga dah sini. Tak apa, korang makan lah. Tu kalau tak ban Makan tu apa-apa Mak. dalam ni. Tu kalau tak ban. Saya videographer kena tengok je. So nampaknya ketiga-tiga gadis ni tahu ini ialah tosi. Biasa kot semua rakyat Malaysia tahu tosi kan. Okey? Siapa yang tak tahu tu duduk dalam hutan. Apa duduk? Okey, sekarang boleh buka. Masya-Allah, sis. Aku pernah nampak ni dalam cerita-cerita orang Hindustan. Ketua dia apa? Dia memang makan orang India. Memanglah dalam Hindustan. Ya, tapi aku tak pernah tahu nama dia. Sekejap. Okey, sebelum tu korang tahu tak nama apa? Pretzel Indian. Idli. Okey, tak apa, korang makan dulu. Nanti I akan reveal nama dia. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, tak keras. Tak keras, tak keras sangat. Tak keras. Sedap. Dia sedap. Dia manis. Okey, nama makanan ni sebenarnya ialah jalebi. Nampaknya semua fail untuk makanan ni. Jollibee. Okey. Jalebi. So, untuk makanan seterusnya. Oh, I know this. Aku tahu. Wah, tak letak dia dah tahu dah. Dah tahu dah. Ini yang selalu ada dalam satu kesyukan tiga. So, korang tahu ke tak makanan Ladu. apa ni? Ladu. Oh my god. Boleh. I tahu lah ladu. Baru aku tahu rasa ladu macam mana. Dia macam rasa kelapa. Rasa kelapa, Kelapa. rasa susu. Dia manis. So, nampaknya semua betul. Berjaya meneka dengan betul. Oh, ini favourite. Otak Dia kecil. kurang satu benda. Apa dia? Siapa? So, tahu tak apa ni? Tahu putu Putu mayam. mayam. Lah, bosan lah macam ni. Waktu balik. Okay, boleh sila makan. kau ni dah sabar ni. Bismillahirrahmanirrahim. Nampaklah selalu Tak ada apa pun. Kau pernah makan belakang sana. Kat dapur kau tu. Okey, dah lah macam nak kenyang sampai esok je ni. Dah. Datang raya rumah I kalau nak makan benda ni. Sedap dong. Okey, nampaknya kesemua gadis trendy kita walaupun tak berjaya betul semua tapi betul lah. Boleh katakan trendy lah juga sebab tahu beberapa makanan masyarakat India. Yeay. Kita orang memang sengaja tak nak betul semua, nanti terlalu perfect. Okey, sampai di sini saja. Dengan ini kami dari tim Dia ingin mengucapkan Selamat menyambut Hari Ibu.